Pada Belanjawan 2014, kerajaan juga pemilikan hartanah bagi warga asing dalam usaha menambah pemilikan harta di kalangan warga tempatan. Kerajaan meningkatkan harga minimum hartanah yang boleh dibeli oleh warga asing daripada RM500,000 kepada RM1,000,000. Kerajaan yakin mampu mengawal pelaburan yang banyak di kalangan warga asing dengan kenaikan yang dinyatakan. Kenaikan ini memberi peluang kepada orang tempatan, khususnya rakyat Malaysia, untuk memiliki harta di dalam negara sendiri. Demi kepentingan rakyat, kerajaan berusaha merancang dan menyediakan kediaman mampu milik demi keselesaan rakyat Malaysia, terutamanya kepada golongan berpendapatan rendah dan sederhana. Apakah program yang akan dilaksanakan? Nantikan episod selanjutnya!